Yang abang-abang kita. Masih guna batang kayu pergi cakap pun. Video hari ni tema kawan kita. Kawan kita nak cakap pun. Pokok problem sikit. So kita guna telefon hari ni. Telefon dah. Cakap pun hari ni. Teknis sini. Bakal telefon di sini. Tapi video dalam air tak ada. Kita dah bakal pun. Akak tengok. Oh kapu kan. Alah. Tak apa. Bakal pun. Kecil-kecil pun boleh makan. Tapling. Batangan. Guna batangan apa? Celah-celah ni. Ikan sana. Molek sikit tangan. Aku nak ugat tangan bahaya. Oh ya Allah. Dapat geng. Makan kerapu hari ni. Alhamdulillah. Lucu saja.